Hai semua, kembali lagi dalam Rasa Flix. Hari ini kita nak buat Apam Balik Crispy. Apam Balik Crispy ni sebenarnya satu kudapan yang sangat popular kat pasar malam. Nampak simple tapi kerangupan serta inti jagung manis bersama kacang tanah rangup tu memang sedap. Okey, jom kita mula buat. Mula-mula, masukkan 2 cawan tepung gandum ke dalam pengisar. Masukkan tepung ni sedikit demi sedikit tau. Kemudian, masukkan 1/2 cawan air, 1 sudu kecil serbuk penaik, 1 sudu kecil soda bikarbonat, 1 biji telur yang dikacau sebati, 1 sudu besar margarin, garam secukup rasa dan 1/4 cawan gula. Tutupkan pengisar dan kisarkan kesemua bahan ni sehingga halus. Lepas tu, tapiskan adunan tepung ni lagi supaya kita dapat adunan yang lebih halus. Dengan api sederhana, oleskan mentega di seluruh permukaan pan. Lagi bagus kalau korang gunakan non-stick pan tau. Kemudian, layangkan 1 sendok adunan tepung ni tadi ke dalam pan senipis-nipisnya dan ratakan di seluruh permukaan pan. Bila permukaan atas dah mula berlubang kecil, letakkan gula caster secukupnya. Kacang tanah yang telah dikisar halus secukupnya dan jagung manis secukupnya. Bila dah mula coklat-coklat di sekeliling apam ni, lipatkan apam dan dah boleh angkat. Lakukan perkara yang sama untuk apam balik seterusnya. Yeay, apam balik crispy dah siap untuk dihidangkan. Kalau korang nak tambah inti coklat ke inti lain pun boleh je. Makan masa panas-panas, tengah rangup, memang sedap. Selamat mencuba.